Salam semua, hai, nama saya Najmi dari The Component, tetamu khas Amans untuk minggu ni. So, hampa duk main Pokemon Go lagi. Jangan risau, hari ni kita ada banyak news pasal Pokemon. So, nak tahu apa berita mingguan gaming untuk minggu ni, jom kita tengok. Pokemon Go sudah seminggu dilancarkan di Malaysia. So, hampa dah level berapa dah dalam Pokemon Go tu? Dah berapa Pokemon dah bertangkap? Okey, sebelum tu SKMM ada buat garis panduan untuk main Pokemon Go. So, jom apa kita tengok. Antaranya ialah lindungi maklumat peribadi anda dan jangan masuk ke kawasan berbahaya atau kawasan larangan. Dan hormatilah privasi kawasan-kawasan berkenaan. So, ini ialah antara 10 garis panduan yang dikeluarkan oleh SKMM. So, hampa boleh baca seluruh artikel dekat amans.my. Satu lagi berita berkenaan Pokemon. So, Pokemon Sun ada trailer baru. Tiga lagi Pokemon baru dikenakan di region Alola, iaitu Wishiwashi, Pyukumuku dan Morelul. Terdapat juga beberapa kemaskini Pokemon dalam bentuk Alola, termasuklah Meowth, Marowak dan Raichu. Dan mereka juga announce team antagonis untuk siri Pokemon Sun and Moon ini, iaitu Team Skull. Team Skull ini diketuai oleh Gazma. Pokemon Sun and Moon ini akan keluar di 3DS pada 18 November ini. Pokemon Uranium, iaitu hasil peminat Pokemon selama 9 tahun pembikinan, sudah keluar. Pokemon Uranium ialah game Pokemon yang dihasilkan oleh peminat. Ia adalah bukan game rasmi dari The Pokemon Company. 150 Pokemon baru dikenakan dan terdapat jenis Pokemon baru, iaitu jenis nuklear di region Tador. Game Pokemon ini berinspirasikan game Pokemon klasik. Game ini boleh dimainkan di PC tanpa sebarang emulator dan boleh dimuat turun secara percuma di laman rasmi Pokemon Uranium sekarang. CD Projekt Red, iaitu pembina game The Witcher 3 Wild Hunt, akan keluarkan Complete Edition bulan ini. The Witcher 3 Wild Hunt, iaitu game yang menang Game of the Year tahun lepas, akan keluarkan Complete Edition yang merangkumi semua DLC sebelum ini, termasuklah Heart of Stone dan Blood and Wine di dalam disk yang sama. The Witcher 3 Wild Hunt Complete Edition akan hadir ke PC, PS4 dan juga Xbox One pada 30 Ogos. So, jom kita tengok ke competitive gaming Overwatch. Pengundian pemain Overwatch untuk Overwatch World Cup bagi negara Malaysia sudah keluar. Baru-baru ini, Blizzard baru sahaja mengumumkan Overwatch World Cup yang akan dilangsungkan di BlizzCon. Setiap negara diberi peluang untuk mengundi pemain terbaik berdasarkan statistik competitive mode musim pertama. Hampa semua boleh mengundi dengan syarat hampa ada game Overwatch di akaun Battle.net hampa. Caranya mudah saja, pergi ke laman rasmi Overwatch World Cup dan pilih Vote Now. Selepas login, anda boleh pilih 4 pemain terbaik. Setiap pemain disertakan link ke career profile pemain tersebut untuk hampa tengok statistik mereka sebelum undi. So, tunggu apa lagi? Vote lah supaya kita boleh hantar anak Malaysia ke BlizzCon untuk masuk pertandingan Overwatch. 9 Ogos yang lepas, No Man's Sky dilancarkan di PS4. Tetapi sayang sekali, terdapat beberapa kontroversi berkenaan multiplayer. No Man's Sky, iaitu game yang berkonsep eksplorasi angkasa yang luas, mempunyai sebanyak 18 kuantilin planet. Dijanjikan oleh pembikin Hello Games yang game tersebut terdapat multiplayer. Tetapi, dua streamers iaitu The Sad Cactus dan Saito Cat di Twitch berjaya jumpa planet yang sama, tetapi mereka tak nampak sesama mereka. Sean Murray, iaitu game designer dari Hello Games, tweet baru ini bahawa dia agak terkejut kerana baru sahaja sehari No Man's Sky dilancarkan, pemain sudah berjaya untuk berjumpa sesama dia sendiri. Dia juga tuliskan tweet dan memberi sedikit tanda bahawa kemungkinan berpunca daripada masalah server No Man's Sky itu sendiri. Jadi buat masa sekarang masih lagi belum jelas sama ada pemain boleh jumpa sesama sendiri di dalam No Man's Sky. So setakat itu sajalah berita Amaz Mingguan Gaming untuk minggu ni. Jumpa lagi next time. Bye. Assalamualaikum. Yeah.